salahnya kahwin? No. Hai, belum apa-apa lagi dah cakap no dah. Yalah, okey. Bagi aku perkahwinan ni simple je. Tak ada 2, tak ada 3, tak ada 4. Just satu, seorang. Okey. So, Aku tak nak kahwin cara kau ni. Mirul, janganlah samakan dengan perkahwinan Nisa. Yalah, tapi masalahnya kau kahwin macam kartun. Kau faham tak? At least kita orang kahwin, ada saksi, ada wali. Okey, ada kadi. Dan semua orang pun restu. I mean, except adalah beberapa tu. Dan aku rasa perkahwinan tu tak teguh. Okey? Tak bila tak akan untung nanti. Mirul, stoplah samakan dengan perkahwinan Nisa. Tapi at least kita belajar dari kesilapan kita sendiri. Dan juga orang lain. Kan? Mirul, kesianlah dekat Mama dengan Abah tu. Habis tu, aku? Kau tak kesian? Kan aku dah cakap dah. Umi, kenapa jerit-jerit ni? Ya. Okey, Wasim dengan bini dia. Lepas tu? Kau ni. Dia orang ni dah lama tak mesra. Biasalah. Perkahwinan kan adalah ups and down dia. Jangan jadi macam lang sudahlah. Itu tak penting. Yang penting dia tak bawa bini dia yang tak guna tu. Maksudnya? Maksudnya tak lama lagi dia bercerai lah. Takkanlah sampai macam tu, Umi. Itu janji Wasim. Tak sabarnya aku nak jadi tokek durian. Tokek durian? Umi nak beli kebun durian ke apa? Kau tak tahu apa? Aduh, peninglah Umi ni. Kacau je orang nak makan lah. Dah lah. I love my job, sayang. Saya tengok I dapat datang tempat yang best, cantik, orang sponsor. Semua ni sebab influencer tak? Sayang, kalau you bukan influencer pun, I boleh bawa you makan tempat-tempat macam ni lah. Tapi tak bawa pun. Anyway, saya tengok romantik kan? Itulah. Romantik sangat tempat ni. View sini pun cantik. Kena dengan isteri I. Jangan sentuh apa-apa. I nak ambil gambar dulu. Okey. Okay, saya tolong ambil jap gambar I. Gambar. Okey tak belakang view? Cantik. Please, my angle. Ya. 1, 2, 3. Tengok, Nice. tengok. You ambil apa kat belakang tu? Sayang, you pandang sana. Yang pandang cam. Jangan pandang kamera. Yang pandang kamera. Okey, come. Tengok dulu. Okey. Sumpahlah. Kenapa? You ni tak ada art langsung lah. Lah. Susah, minta tolong sikit pun tak boleh. Tak apa, ambil seorang-seorang je lah. Aku dah lama tak buat kerja gila ni tau. Sekali-sekali kena try. Aku Nisa je lah. Hello, Nisa. Hello? Apa kata kita buat kerja paling gila dalam perkahwinan kita ni? Nak? Ha? Apa dia? Okey, sebelum tu Kak Ita mana? Ada tu kat atas. Macam ni. Sekarang ni Nisa pergi packing barang Nisa. Abang nak bawa Nisa pergi Melaka. Boleh. Tapi Kak Ita ikut sekali tak? Tak. Dia tak ikut. Dia tak ikut. Tapi janganlah beritahu dia. Okey? Ya bang. Nisa tak nak lah kalau Kak Ita bising macam mana? Tak apa, nanti abang cakap je lah. Kita pergi rumah mak. Jangan risaulah. Abang settle lah semua benda tu. Ya bang, tak nak lah Nisa tak berani lah. Boleh, tak apa. Esok kita balik. Kalau Kak Ita tanya? Cakap je pergi rumah mak. Okey? Nanti abang tunggu kat sana. Okeylah. Lain satu Nisa. Nanti pergi bilik abang. Ambil baju abang dalam almari tu. Okey? Nanti pandai-pandai lah abang bagi excuse kat Ita tu. Okey. Tapi abang jangan macam-macam Okey Nisa. Okey dah pergi cepat. Okey bang.